Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Hanila Sobiti Mak Jinin. Nombor matrik MD190109. Supervisor Madam Ros Faizah binti Mak Tawil dan lecturer Encik Khairul Fazli bin Mustafa. Saya memilih major Advertising Campaign Design, Corporate Identity. Okay, introduction. 118 laundry project and service ni adalah salah satu company yang menawarkan servis pencucian dan pembersihan yang terletak di Bandar Penawar, Kota Tinggi, Johor. Antara servis ni ialah pencucian hotel linen, pencucian baju, sofa, sofa cushion dan kereta lah. Kereta tu car cushion. Dan 118 laundry project and service ni, company ni juga ada mengambil projek di hotel-hotel yang setiap ada certain masa tu dia akan datang ke hotel tu untuk memungut tuala ataupun selimut, alas tilam daripada hotel tu untuk dibasuh lah. Seterusnya ialah problem statement. Problem statement ni adalah yang pertama ialah logo asalnya menggunakan color gradient. Dan kalau kita dapat lihat dekat logo dia tak nampak menggambarkan apa ni, logo tu ada menawarkan servis pencucian. Dan problem seterusnya ialah company ni juga tidak memiliki corporate identity lah dan ataupun corporate manual. Dan company juga tak ada macam business card lah untuk lebih memudahkan lagi untuk orang contact. Dan seterusnya ialah company ini juga tidak memiliki design ataupun transport ads sebab company ini kan ada penghantaran rumah ke rumah. Jadi kalau macam ada transport ads tu, secara tidak langsung dia mempromote kedai itu, premise itu. Dan seterusnya ialah objektif, to identify new logo design for more attractive and corporate look. The second is to enhance the marketing strategy using physical advertisement to develop new promotional item in order to enhance the new project and client based to varieties service. Servis yang ditawarkan. Okay, seterusnya ialah ini adalah finalized logo dan ini adalah means of logo, maksud logo tu. Dan nombor yang 118 tu saya ambil daripada yang asal dan ada letak word macam simbol washing machine kat situ. Seterusnya ialah alternative logo, iaitu nombor 118 tu saya letakkan dekat bahagian atas dan laundry project and service tu di bawah. Jadi logo macam lebih boleh letak dekat, macam contohnya tak ada tempat yang cukup untuk logo yang actual logo yang memanjang tu, jadi boleh gunakan logo inilah. Dan seterusnya ialah logo color variation. Kat sini saya ada antaranya ialah guna color royal blue. Okay.
dan seterusnya ialah navy blue. Ini adalah Submark and Signature. Okay, color branding seperti yang saya cakap tadi, first guna royal blue, iaitu Pantone dia PMS 300 dan navy blue PMS 2767 Pantone. Okay, ini adalah antara pattern. Font yang digunakan adalah Century Gothic, iaitu regular ataupun Century Gothic Bold. Ini adalah logo scale, iaitu ada 100 logo scale 100% digunakan di tempat-tempat yang besar, contohnya macam billboard dan lain-lain lah yang outdoor. Dan seterusnya ialah 70% digunakan pada kecil sikit, iaitu contohnya banner ataupun batin. Dan logo 50% scale, iaitu di contohnya poster yang lebih kecil, poster. Dan seterusnya 30% digunakan pada name card dan sebagainya lah. Okay, logo DUS adalah yang logo asal dan logo alternative logo, itu saja. Use only the actual logo and logo alternative with registered color. Other color can be applied to the logo and logo alternative as registered in variation color. Dan seterusnya ialah logo don't, yang tak boleh di-apply. Don't destroy the logo. Dan seterusnya apa ni, don't screw the logo, iaitu tak boleh rotate ataupun sengitkan ke, ataupun itulah, don't rotate the logo seperti yang saya cakap tadi. Don't change the position of the logo, iaitu seperti yang kita dapat lihat, tak boleh ubah kedudukan perkataan tu, sebab ianya secara tidak langsung orang akan, nama tu jadi salah, jadi Laundry Project 118 Service. Seterusnya ialah tidak boleh menukar color yang dah diregister. Color rational and color code royal, pertama sekali ialah royal blue. Kenapa saya pilih royal blue ni adalah menunjukkan elemen of water, dan untuk represent kebersihan dan trust lah. Okay, dan seterusnya ialah navy blue. Navy blue adalah the use of navy blue was represented ethic of workmanship, power, and promote a good philosophy in provide a good service to the client. Seterusnya ialah color code CMYK, iaitu C82%, M39%, Y0% dan K0%. Dan seterusnya ialah navy blue, C100%, M96%, Y40%, K53%. Seterusnya lah, ini adalah business card. Dan ini adalah envelope. Ini adalah letterhead. Ini adalah memo pad. Dekat sini kita boleh nampak setiap design ada ada dia punya kat belakang tu, dia punya submark tu. Dekat mana saya dapat ialah daripada yang submark tu. Bila digabungkan dapat satu bentuk submark tu, iaitu untuk mengekalkan ratio submark tu. Seterusnya ini adalah presentation template. Ini adalah transport ads dan juga calendar.
Ini adalah poster. Ini brosur. Banner. Ini adalah banting. Billboard. The flyers. Dan seterusnya ini adalah uniform. Design uniform. Ini adalah yang pertama sekali yang kalau kita boleh nampak, yang nampak orang penuh tu, itu adalah overall. Dan seterusnya sebelahnya adalah baju corporate. Dan ini adalah t-shirt yang bakal di yang tadi, yang overall tu akan digunakan, pekerja akan pakai bila di buat kerja di rumah lah. Maksudnya datang ke rumah orang ataupun ke hotel ke untuk membasuh, ada scrubbing ke ataupun carpet cleaning lah. Dan t-shirt ni satu warna biru dan satu warna putih. Yang warna royal blue ni akan dipakai, pekerja akan pakai di premise. Dan manakala yang warna putih tu untuk pekerja yang bekerja di luar lah. Ini adalah item, iaitu yang pertama ialah floor mat, alas kaki. Dan keduanya ialah bag, seterusnya mug, hanger dan bag untuk gantung baju kalau kita ada hantar dry clean lah. Kat sini kalau yang kenapa saya pilih item ni, sebab untuk floor mat akan bakal diberi, sebab kan company ni ada projek dengan hotel. Jadi kita akan bagi, company akan bagi floor mat lah pada hotel tu, dan secara tidak langsung orang pun akan nampak floor mat tu. Dan bag kita akan bagi juga, jadi kalau ada pakai pun nampak. Lepas tu yang hanger dan bag untuk simpan baju tu, itu kalau bila orang hantar dry clean, kita akan bagilah. Dan orang tu mesti akan, bila dia hantar, lain kali dia hantar, dia akan pakai juga bag tu. Jadi secara tidak langsung benda tu memudahkan customer lah. Jadi dia tak payah susah-susah cari baju, dah ada dah bag tu. Dan bag tu bakal dibagi kalau macam ada beberapa, macam berapa kali dia hantar cuci pada kita, pada company, pada kita, kita akan bagi bag tu. Okey, seterusnya ialah interaktif company profile. Okey. Ini adalah montage. Dekat montage ada butang enter ataupun button enter. Ini adalah papan menu. Ada tiga button, iaitu button about us, our services dan contact us. Okay, button yang pertama kat sini adalah menunjukkan ada sedikit sebanyak cerita tentang company. Okay, ada butang back. Okay, button yang seterusnya ialah our services, iaitu servis-servis yang ditawarkan lah, such as cushion and couch, iaitu sofa lah, hotel linen, bug speed ni adalah pembersihan karpet, dia masuk terus dekat dalam mesin tu dan pusing lah. Seterusnya ialah mattress cleaner dan no mist fogging untuk kereta lah, dry cleaning. Dan seterusnya ialah carpet cleaning ataupun scrubbing. Sama ada scrubbing ni adalah boleh untuk carpet dan lantai lah. Okay, back. Seterusnya ialah contact us. Okay, dekat contact us ni ada ada diletakkan nombor telefon untuk dihubungi, email, Facebook dan alamat lah. Okay.
Okey, itu saja pembentangan saya pada hari ini. Sesungguhnya kebaikan itu datang daripada Allah dan kekurangan itu datang daripada saya sendiri. Dan sekian, terima kasih.